Hai, Saka, what's up guys? Okay, setelah sekian lama akak tak upload video baru dekat YouTube pasal perfume. So, hari ni akak nak unboxing dan juga akak nak share akak punya first impression untuk satu perfume yang akak rasa ramai yang tunggu, iaitu Ariana Grande Carissa Woman. Okay, kita ketepikan sekejap kontroversi pasal nama perfume ni sebab namanya Carissa Woman. Okay lah, actually agak sensitif juga kan? Okay, tapi hari ni akak nak share dengan korang bagaimana bau dia, adakah sebagus cloud yang sebelum ni. Okay, sebab cloud memang sangat-sangat hype. Memang akak rasa cloud ni one of celebrity perfume yang bukan tipikal celebrity perfume punya bau yang sangat, yang biasa yang sweet. Tapi cloud memang sangat bagus. Okay, so this one cloud. Okay, so hari ni akak nak share dengan korang, adakah Carissa Woman yang ditunggu-tunggu sebagus cloud ataupun kurang. Untuk packaging dia ada gambar bunga-bunga, gambar dekat ni. So akak pun pakai baju bunga-bunga. Okay, so kat sini Ariana Grande cakap naturally derived. Okay, and then clean ingredients, 100% vegan. Lepas tu dia punya base dia boleh guna balik, and then dia punya carton dia boleh recycle. Okay, so kat sini ada gambar Ariana Grande dan juga dia pakai dia punya favourite colour dia, iaitu lavender. So akak gigi juga cari baju warna purple hari ni, tudung warna purple. Okay, so ni Ariana Grande, and then dia punya ni, dia punya baju dress dia, and then dia punya atas dia tulis Carissa Woman by Ariana Grande, and then macam biasa belakang dia info-info lah. Okay, so kita tak nak baca semua ni, akak just nak buka and then nak share bawa dekat sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, dalam ni kalau korang pegang, korang akan rasa dia ke dalam, dia tergelam, ini timbul. Okay, so nice. Wow. Okay, dia macam lavender juga. Dia punya favourite colour. And then dia boleh buka juga. Okay, so sama dengan cloud. R.E.M juga pun boleh buka juga. Okay, cuma R.E.M ni aku tak suka. Dia macam plastik tau. So rasa macam nampak cantik tapi nampak, tapi bila pegang dia plastik. Okay, punya bentuk dia pun nampak macam agak elegan juga pada agak. Okay, punya bottle sangat simple, petak biasa je. Okay, dia punya cap pun simple je. Boleh simpan macam ni, ataupun nak guna pun senang. Cuma maybe tadi akak rasa macam boleh goyang, so maybe sebab dia tak berapa rapat sangat. Okay, so sekarang kita nak test bau perfume ni macam mana. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, kalau korang tanya akak, to be honest, akak bukan peminat bau yang sweet. Akak punya taste lebih kepada floral musky ataupun fruity musky ataupun fresh. Floral fresh ke ataupun fruity fresh ke ataupun floral musky, fruity macam itulah akak punya taste. Akak tak suka sangat bau sweet. Kalau dulu yes, tapi sekarang dah makin tua. So akak lagi suka bau-bau yang orang kata tenang je, damai je. Bau fruity tu agak ketara juga. Tapi dia bukan fruity. Dia okay, fruity punya perfume ada banyak. Dia ada fruity yang berry-berry tu, yang tu agak manis. Dia ada fruity yang buah-buah citrus pun ada. Cuma yang ni, fruity pen ni pada akak agak selamat lah untuk akak. Creamy. Kalau macam REM ni, dia lighter version of cloud. Okay, bau dia agak similar pada akak, tapi bau dia light sikit. So akak lagi suka yang ni. Tapi kalau antara REM brand ni dengan Carissa Woman, akak rasa akak tak boleh decide. Akak rasa yang ini kalau akak pakai, akak rasa akak lebih young. Akak rasa akak lebih muda. Akak rasa akak lebih happy. Untuk umur akak yang tak berapa nak muda sangat ni, akak masih boleh pakai Carissa Woman. Just nice bau dia, okay? Akak rasa Ariana Grande Carissa Woman agak menarik. Kalau akak bekerja di office, akak boleh pakai pergi office. Kalau akak nak pergi ke shopping mall, akak boleh pakai ke shopping mall. So kiranya ini adalah daily punya perfume.
So kalau korang pakai, tak adalah korang nak kena pakai ikut occasion je, boleh pakai day and night juga. Okay, sebab bau dia tak terlampau strong dan juga tak adalah light sangat. So memang boleh pakai, korang nak pakai casual ke, korang nak dress up ke. Okay, so akak rasa boleh, korang nak pergi kenduri ke, korang nak pergi birthday ke, apa semua, boleh pakai perfume ni. Sedap bau dia. Okay, dan masa first tu dia mungkin agak creamy, bila dia punya pair tu agak kuat sikit, lama sikit dah makin sedap. Okay, akak rasa makin sedap. Akak rasa first kalau kak pakai, kak kena pakai dulu ni. Lama sikit baru kak turun jumpa sebab kak. Okay, so terima kasih sebab menonton akak punya short unboxing dan juga first impression. So akak harap korang akan suka perfume ni. And kalau yang belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe. Dan juga jangan lupa komen kalau korang dah pakai. Sebab perfume ni bila kita pakai, setiap orang result dia tak sama. So terima kasih sebab tengok dan jangan lupa subscribe dan stay safe. Bye. Assalamualaikum.